Come on, JSA! Come on, JSA! Press, press, press! Press kuat sikit, girl! Baik! Come on, come on, come on, come on! Sila ambil perhatian pengumuman perlawanan seterusnya. Press, press, press! Stallions Panthers versus LA Stallion Tigers di pitch 1, Harimau Muda Kelang versus KIFC di pitch 2, KLYS versus BBFC di pitch 3, Lestari Bees versus IBB Dragons di pitch 4, Euro Soccer Academy B versus FC Sekolah Black di pitch 5, Melawati Junior Tigers versus FC KL Harris di pitch 6, IBB Warriors versus Jawa Soccer Academy di pitch 7, FC KL Hawks versus Super Kids di pitch 8. Diminta pasukan-pasukan bersiap sedia dan tunggu di sebelah padang. Yeah, good. One try. Try, Dennis. Adik, try. One. Press. Come on, kotak siapa, adik, kotak. Adik, tarik orang dia, adik. Yang duduk tepi, duduk tengah. Ha. Adik. One, try one. Turun, Kevin. Potong, Kevin. Mic, check. Wey. Check. Adi, tolong! Cek! Seorang satu! Siapa ikut? Okey, cek! Adik! Dalamlah, adik! Masuk dalam! Jai, Kak Kiran. Check, wey. Akil. Check. Baiklah, Farid. Adik, dalam adik. Adik, keeper. Gol. Adik, keeper. Pergi keeper. Good try, adik. Akil. Panggil marking. Dennis, nombor 4 Dennis. Belakang tinggal. Adik. Jangan usik saja. Dennis. Good try, Dennis. Okay, adik, press sorang, sorang. Press. Adik, dalam keeper, adik. Kevin, up.
Adik, cari angle, adik. Adik. Adik, bismillah, adik, cari angle. Kevin, Kevin. Keeper, Kevin. Keeper, Kevin, keeper. Keeper. Adik, angle, adik, bismillah. Angle. Angle kanan, nampak? Angle kanan, awak dekat nombor 9 terbalik tu. Okay, buang bola lagi, buang bola. Buang. Buang. Akil, tak confident, buang je bola. Kita, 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 tembak. Akil. Ime, Ime. Tak boleh main, buang bola eh. Keeper, siapa ikut keeper? Keeper ikut. Keeper ada, keeper. Keeper, dah cakap keeper. Tak apa, tak apa, baru. Out, out. Adik, adik. Keeper tadi, keeper. Follow je keeper. Check, check, check posisi, check posisi. That's one. That's one. That's one. Keluar sikit, keluar sikit. Press, press, press. Handball, handball. Adik, adik. Keeper adik. Adik, mesti goal adik. Dennis, ready Dennis, bola rebound. Dek, keeper dek. Keeper. Hey, keeper, Zazwan. Keeper, Zazwan, keeper. Sabar kau dengan marah. Goal. Goal. Wow. Wow, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wei, marking, marking. Marking, fokus, fokus. Marking, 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 fokus. Fokus. Balik, balik, balik. Press, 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 press. Press. Take time, take time. Akil. Keeper, adik, keeper, adik. Adik. Keeper, adik. Keeper. Dalam, dalam. 7. Adik. Marking, clear ball. Okay, good. Sekali, Kevin. Good. Okay, press, press, press dia, press dia, press dia, press. Press dia, press dia. Press, press. By L. Marking, marking, so satu. Zazwan, ikut dah Zazwan. Dek, dek, ya ball, dek, ya ball. Tem, eh, adik pergi dek, tembak. Eh, down, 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 down. Kanan, kanan. Dennis. Eh, Kevin, Kevin, right. Thank you.
Masuk balik. Oh, Amar. Amar, keeper Amar. Amar Rizki. Dalam, dalam keeper. Amar Rizki. Amar Rizki, keeper dia free. Amar, tengah Amar. Amar. Keeper, keeper. Ed, sekali Ed. Okay, down, Kevin, down. Amar Rizki. Amar Rizki. Amar Rizki. Keeper. Amar Rizki. Amar keeper. Pergi dekat keeper. Come on, come on. Eh, come on, Ed, Ed, come on, Ed. Akil, ready, ready, Akil. Okay, balik, balik. Hey, Kevin, Kevin, dia one, dia one, dia one. Jalan, jalan, jalan. Amar Rizki. Keeper Amar Rizki. Kevin. Kevin. Your ball. Okay, okay. Follow up. Dapat dia. Dapat. Press, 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 press. Press, press, press. Hey, come on, hey. Okay, Ed, okay, Ed. Dalam, Amar Rizki, keeper. Kevin, your ball, Kevin. Good, Kevin. Set, set. Tembak. Come on. Marking, marking. Sekali. Okay, thank you. Pergi Ma, pergi Ma. Grab. Check, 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 check. Kevin. Yo. Kevin. Number 9. Press orang. Amar. Come on, come on, come on. Oi, sentih, elok, elok, elok. Press, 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 press as well, press. Dennis, kali Dennis. Come on, come on, marking, marking, oi. Press, Raed, Raed, press. Come on, Amar. Sebiji, Amar. Boleh heading, Amar. Come on, Amar. Boleh heading. Dennis, tembak. Boleh rebound. Good, Kevin. Good. Hey, marking, marking, marking. Ball, ball, ball. Akil, panggil, Akil. Kanan, Akil. Belakang, Kevin. Amar, sorang, Amar, sorang. Come on, Ma. Ma. One more time, Ma. Ma, elok, Ma. Elok bola, Ma. Ya Allah. Akil. Kevin, Kevin. Down, down, down. Kevin. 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 You're right. Oi, Raed. Okay, come on, come on.
Lasan, come on, Lasan. Come on, Lasan. Hey, keeper, keeper. Aish, keeper dalam, Aish. Sorang ikut. Press, press, press. Congrats, congrats. Congrats.